Alfa Bravo masuk. Bila ada gosip masuk, sepantas kilat Cik Koci masuk kereta. Gosip dalam kereta. Good like dan share tau. Assalamualaikum dan salam Ramadan semua. Selamat datang ke Cik Koci Channel. Jom. Hari ni kita nak cerita mengenai Tailong Roshan Noor tampil bersuara selesaikan isu Syamsul dan Aaron Aziz. Kalau Tailong bersuara ni mesti semua takut. Okey, jom tengok cerita selanjutnya. Datuk Roshan Noor enggan mengeruhkan keadaan dengan mencampuri konflik antara pengarah filem The Original Gangster Syamsul Yusof dan pelakon digugurkan daripada naskah berkenaan iaitu Datuk Aaron Aziz. Roshan atau nama sebenar Muhammad Noor Syamsuddin 56 tidak berminat untuk mengambil peduli berhubung isu itu, sebaliknya mahu meneruskan penggambaran seperti diminta syarikat produksi. Kata Datuk Roshan Noor, ketika bekerja saya tidak ambil tahu hal orang lain. Apabila sampai di set penggambaran, saya akan berlakon. Jadi apa yang terjadi atau ada dengar-dengar mengenai cerita perkara lain, saya tak peduli. Siapa yang ada dekat set penggambaran itulah pasangan yang saya berlakon bersama. Saya tak mahu campur aduk kerja saya dengan masalah produksi. Konflik yang berlaku itu adalah masalah produksi, bukan masalah saya. Dan sebagai pelakon, saya dibayar dan datang ke lokasi untuk berlakon. Selebihnya saya tak mahu masuk campur, itu sahaja, kata Roshan Noor. Dan ditanya sama ada pergeseran antara Syamsul dan Aaron mengganggu proses penggambaran The Original Gangster, Roshan berkata apa yang berlaku adalah perkara di luar jangkaan. Kata Roshan Noor, tidak mengganggu, kenapa perlu sampai terganggu pula? Dalam hidup ni, bukan semua yang kita mahu boleh dapat. Ada perkara yang kita rancang tak sempurna. Kalau tak sempurna, kita mohon pada Allah dan habiskan sahaja kerja kita. Sebagai contoh, kalau bercinta, tak semestinya berakhir dengan perkahwinan. Kalau berkahwin sekalipun, tak semestinya kekal. Katanya dia yang ditemui pada pelancaran kempen Ramadan TV 9 Janji Berbaloi 149 di ST Roshan Mart di sini hari ini. Dan sebelum ini Syamsul mendedahkan masalah kesihatan iaitu slip disk serta kenaikan berat badan Aaron menjadi antara sebab beliau terpaksa digugurkan daripada membintangi filem yang masih dalam pemikiran itu. Dan isu membabitkan Aaron diperkatakan apabila pelakon berasal daripada Singapura itu memuat naik hantaran video di IG mendakwa Syamsul enggan berjumpa berhubung isu digugurkan daripada membintangi filem The Original Gangster. Aaron mendakwa sudah membuat persediaan termasuk dalam aspek fizikal bagi membintangi karya itu dan filem The Original Gangster terbitan Syamsul Yusof Film dan Razor's Edge Pictures dibintangi aktor handalan seperti Datuk Roshan Noor, Yaya Rohian, Shahizi Sam dan Sophie Jikan. Datuk Roshan Noor play safe ya. Tak nak cakap apa-apa, tak nak campur apa-apa. Apa pun kita doakanlah semoganya semuanya dipermudahkan. Dari subuh, Cik Koci bagi gosip terbaik semestinya dalam kereta. Terkadang mengejutkan. Sampailah ke malam. Jangan kedekut like dan share tau. #sepantaskilat. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.